yang apa bang? Yang skill-skill karya. Yang demek-demek gadang aja. No. David. Ha. Yang demek-demek gadang aja ambil. Ah, demek gadang Zeus. Wah, Zeus mantap mah. Kau tandian je orang kau. Ya. Ben bang pet. Ben. Choose your hero. Banyaknya GPT ni. Flash. Aku nak ada ambil tampak tau bang. Mana ada dua lane tau. Main lah tu. Tak ada lah. Beko dapat beko candy nak. Abang letak kat dalam. Beko tunjuk kau. Dah, macam mana? Tak pakai war-war doh. Tak ada ke war doh. Cuma ada wardet doh. Tidak ada guna mana wardet deh. Trying. Dela. Wih, keren nih. Kok ada Rosen? Di pangan Rosen kok. Kau rosan kau hanya minta-minta kan? Hah? Bagus, tagang lah. Nak nyobain, Wak. Tagang bang lah. Tak terapi bug tu. Ah, Kat? Tagang bang tadi, Kat. Lain nampak traffic back. Berapa lama? Dia teh apa abang? Dia teh item abang? Sound. Yo yo. Ah itu beko. Kalau kumpul tu candy-candy tu beko masuk ngasih kuah. Masuk ngasih kuah. Flick oh, cara mendapatkan candy tu? Ah membunuh krep kuah. Ngasih kuah lah abang lah. Di mana ikat aku? Awak aja kira teh. Oh dia teh. Eh, sepatu perlu nak balik ke dia. Your prayer answered. Ah, ambil tu bang. Dua. Kalau Nyum bagi kau orang kontrol kontrol X bang. Ah, abang masuk ke dalam apa bang? Masuk ke dalam candy juga kah? Oh, gitu. Klik mode biasa aja. Ah, jadi kurir bang, jadi kurir. Suprot. Dek tolong abang. Baca rumah masuknya kapu kok. Klik klik candy bang tu, trafi bak tu klik. Your enemy's health grows larger. Oh gitu. Ah kan lah. Kalau mati lawan tu lebih banyak dapat pak. Suka bang ah, suka bang ah. Suka bang ah. Pula. Kate tu bang ah, kate tu bang ah. Tunggu dulu bang, santai dulu, santai dulu. Jangan nak pay-pay capek-capek lah. Oh. Weh kan, siang. Jangan tembak macam tu bang. Beko jatuh tak punya kalau gaya kau. Oh bisa. Bisa jatuh ni ambil kau. Skornya di hati tu bang ah. Ah pulang bang, pulang bang. Eh biar wak, pergi kawak bang. Control X, control X. Control X, pergi kawak.
Control X klik awak. Bisa dah. Kirim itu. Control X klik awak. Control X kirim. Control X klik awak. Beda settingan awak nak. Aku control X sih kuah. Dan manggu di control X abang tu. Hah? Hah? Klik kok abang. Control S abang eh. Noob copor, goblok, noob. Ate bade, tapi eh tersangkui bang ah, nyapa dia creep dah. Kau bang ah, kau bang ah. Mana tu? Sweet success. Sound advice. Ya tu. I ordained it. Agi ke pajak tu bang, control S dia. Ke pajak tu. Apa aja aku minta ah. Agi-aginya. Give. Ah, mari tu bang ah. Oh, kalau ada rosan. Ah, kalau ada rosan tu agi kayaknya klik aja tu biar biasa. Kaun kan dewa di gini ke rosan. Anak mati wak tu, dibunuh wak bang. Bunuh ini kaja. Mati wak. Kaja memang mati wak. Oh gitu. Cara memanggil Rosan tu? Ini tiba-tiba bunuh orang aku. Ada wakat tu ya. Kurir wak aku. Aduh kurir roh. Mantap. Mate. Pulang bang. Lagi ke capture lah. Lagi ke capture adalah. Lagi ke capture adalah. Dia je pulang. Cara positif. Pajak tu nak nyagin kau apa dia? Mana? Mana aku? Mana abang nak nyisi tu? Hahaha, nyebabin pajak tu je Rosan. Ayo tu, kalau nak lagi Rosan ni oh, mati. Lempar lah magik abang tu. Ah, ni minta pek balik. Jangan bang, lari bang. Ay, mati ya bang leh, mati ya bang leh. Ah, agi bang. Agi cheat tu bang. Agi cheat tu kenyo. Agi cheat tu kenyo bang. Terusan lah. Ah, tu lah. We are subordinate to our cravings. Even the beasts among us. Especially the beasts. 30 seconds. Yes. Top. 20 seconds. I ordained it. 10 seconds. Sound. Ah, mana nggak bang? 5 seconds. 3, 2, 1. Mana nggak bang? Itu skornya 1-3-7 ya. Lima pun sampai. Yes. Round two. Onward. I ordain it. Sound advice. A position of power. Dah di naik. Dia dapet lah mah, dapet lah koin-koin tu. Balik bang.
Ton. Very good. Kau yang dah kek cukup kau bunuh kau. And grows. Engko? Your prayer answered. Mandep ya, Mas. Sawer apa, Mas? Success. Sound advice. Oh, ye of little faith. Battle. God help you now. I'm up there. Not yet. Very good. Lelok bang, lelok bang. Tapi enam ah. A position of power. Yes. I ordained it. Not denied. Sound advice. Four. Lanjutkan aja kau dekat. Por. Bye bye. TP encak oma. Onward. TP. Dia boleh kancang lari bang se. To battle. The season's harvest. A position of power. Very good. Let's go back. Tak macam mana? Abang yang kerja. Minta tu bang, ah. Tujuh yang minta bang. Tujuh yang minta eh. Tak bisa bang, hilak doh mati. Bawa kawan abang. Kalau ada kawan apa? Gulu. Indah rusak. Malaya. Kalau nak lagi aja dapat akumulasi wa. Kena rutur ah. Kawan kan nai. Wa. Tu awak gay. De kalah kau mah. Very good. Divide the match. Ah, tu sembilan di dalam apa nya? Padanya. Tak ajar sekolah mampir. It's not time. Halo lekat. Mati wa. Kalah orang dego. Hante. Your prayer answered. They're sucking it away. Very good. It's not fun yet. Lampi ah. It's not time. A position of power. Ate ka bang ah. I ordain. Ambil dekat. Kau banyak skor kan lah. Let's go back TP. Go, hey, here. Yes.
Limit. Bunde, what the fuck, man? Normally, why you give to Rosan, bro? We have time. A position of power. Hindi na. We have time, bro. Don't give Rosan. 5 seconds. Parang ako, taro yung iskulay ka na. Nya harus seimbang apa taruh bang lenda weko kalau ndak seimbangnya mati ya ancur kok kah yes your prayer answered. Very good. Bantan success. Normally. Sound advice. A position of power. Four. Yes. Tama nang rendezvous. Pantai awang go. Weh. To battle. Fear the beast for you. Yeah. The monster. A position of power. Your prayer and Brian minta oh. Tujuh. I don't have bro. Baru sampai ah. Telimo ah. Lagi. I have. Dia sampai mati celing gua. Bawa ke kawan lagi sekarang. Padi stupid. Bring to friend, idiot! Pertama ya, bawa entah. Udah zero doa. Banyaknya darah abi ya. Poin lah. Very good. Ratui dan ratui! Bang, saya sudut-sudut ke bang ah. Jangan jauh lah. Kufla move. Good as a feast. Yes. De Rosan anda meminta. Bok kawan bang, ke ember ke bawah. Ember, six. Rosan six. Yes. Oh, next one, next one. The season's ritual. Like stealing candy from Normally. Tanah
Normally. Sound advice. 8 lagi, 8. To battle. Ma. Kau ada. Very good. Oh, you little bitch. Heaven help you. Belum banyak kena. Nak melawan lah, menang lah. Lama dah jauh jauh jarak. Jangan itu koin bang ah. Dia minta bangsat. Yalah. Ini mau mana? Minta di go. Dua. Aduh. Sound advice. Langat tio mena. Lah. Tapkan. Le zero. Aduh. Zero. Mau eh bape aja bani tadi sama Odoni meniko tadi mah. Ah, guna sentrio. Sling. Tak ada yang ambil sling. Apa benar macam gue? Lagat motor. Agak anim eh. Normali. Kau bang ah? Kau lama. Kecil mana? Yes. Ulang lah. A position of power. Baik kedua ketiga tadi yang daying set kampek kau kok. The season's harvest. Jarlek alam ya. Not yet. A position of power. Not yet. Nak setan. Anjir, rancak itu nak pedan deh. Sound advice. I will be. Mati preman letih nak. Belum barai minta eh baca tu. Go. Give me. Let me drop in the. I ordained it. Yes. Agak serangkat. Their pile grows and grows. I'm up with it. Ada yang tak agak. Apa jadi om? It's not on. Position of power.
Onward. Not yet. Sound. Not yet. Normally. To battle. Zero sana. 7-7. Reach for the sky. The season's harvest. Thanks, bro. 7-7-7-7. Give me ember. Give me. Very good. Are you fucking stupid, idiot? Onward. Low hand, stupid. Alah lagi. Gila nak. Ya aku dalam ada dah. Eh, di bawah belum ada ambil dah. It's not mine. Yes. Your enemy's heap grows larger. I ordain it. Ada peran. Sweet success. God give it you be. Your prayer answered. Ha, manang wak. Yes. Double damage. Sound. To battle. Spill. Four. Come on. Onward. A position of power. 30 seconds. Lakad mo to. Normally. Very good. 20 seconds. Просто. Нечто. Что тебе вот это? Eh, ada yang mati. Normally. Yeah.